Dalam Buzz Pop hari ini, Quentin Tarantino mengarah Star Trek, James Wan mereboot Knight Rider. Pengarah indie Nia DaCosta bakal mengarah Captain Marvel 2. Selamat datang ke Buzz Pop hari ini, di mana kita membincangkan 3 berita hangat daripada Hollywood 5 hari seminggu. Para panelis kita malam ini adalah terdiri daripada saya ni, Nazri Iskandar daripada BuzzPop.tv, Wan Muhammad daripada Aliwan Toy Shop, dan juga panelis terbaru kita, Iman Firdaus daripada Iman55 Ian di Instagram dan juga Instagram group Wayang People. Hey guys, jom kita bincangkan berita-berita malam ini. Berita pertama kita malam ini adalah pengumuman oleh Paramount Pictures bahawa ada 3 projek Star Trek yang kini di dalam pembangunan. New reports from Deadline and THR claims that the Star Trek film franchise is at a standstill as Paramount and its new film chief, Emma Watts, takes a moment to pause and reassess the best way to move forward. The pause means that the Star Trek movie being developed by TV writer of Fargo and Legion, creator Noah Hawley, is currently on the back burner. The Noah Hawley picture is designed to feature a new cast separate from the J.J. Abrams Star Trek films that featured Chris Pine, Zachary Quinto and Zoe Saldana. Projek seterusnya adalah Star Trek 4, iaitu sequel kepada Justin Lin's Star Trek Beyond. This film would bring back Abrams' original cast for another adventure, one originally rumored to include time travel and find Pine's Captain Kirk reuniting with his late father, yang dilakonkan oleh Chris Hemsworth di dalam Star Trek pada tahun 2009. Filmmaker S.J. Clarkson was once attached to this Trek project but moved on when it was put on the back burner. Projek seterusnya adalah projek di bawah Quentin Tarantino. Quentin Tarantino and the writer for The Revenant, Mark L. Smith, had drafted an R-rated Star Trek script based on his idea. Deadline's report reveals Tarantino's movie is based on an episode of the classic Star Trek series that takes place largely earthbound in a 1930s gangster setting. I don't know if I'll do it or not. I've got to figure it out, but Mark wrote a really cool script. I like it a lot. There's some things I need to work on, but I really liked it. Kemudian pada Disember 2019, Tarantino mengatakan, I think they might make that movie, but I just don't think I'm going to direct it. It's a good idea. They should definitely do it, and I'll be happy to come in and give them some notes on the first rough cut. Antara 3 projek ni, aku paling suka sekali adalah Tarantino Star Trek lah. So, apa pendapat korang tentang projek Tarantino Star Trek ni? So, for me, personally pun, I'm with you, Abang Nick. I'll choose Tarantino lah. Sebab one of the things is that dia lain dari yang lain kot. Sebab it's about gangster kan. Yes, memang dia macam inspired by the 17th episode of the second season of Star Trek the original series dulu kan, time 1968. But yeah, walaupun dia inspired by itu, but we know that jarang kot nak tengok cerita yang Star Trek yang intergalactic punya sci-fi, lepas tu nak tukar kepada gangster punya setting. That's a very hard thing to do lah, bukan semua orang boleh buat. And it's good thing too that Tarantino tak direct film tu juga, because if they were to do it lah, because Tarantino, kita tahu macam filmmaking style dia is not for everyone, but Star Trek is like a movie yang general audience tengok. Tak kisah diorang follow ke, diorang tak follow ke, but kalau ikutkan is catered to everyone macam tu. Yang general audience memang everyone from all ages boleh tengok macam tu. So I think like personally is good like Tarantino tak direct film tu if it were to happen. And itulah, but yeah, we'll see how it goes lah. Like Star Trek and Star Wars kita boleh tahu lah, Star Wars lagi banyak fans sekarang. Macam Star Trek because dia ada series, ada apa semua, it's hard for people to follow, for general audience to follow. Itulah, aku agree dengan pendapat kau juga. I mean, back in 2009, J.J. Abrams rebooted Star Trek with the Kelvin timeline. So ni memang lain daripada Star Trek punya timeline. And I feel the first film was the best. And then gradually dia makin lama makin turun. Into Darkness was like, we didn't need to see Wrath of Khan all over again. And then Justin Lin was like something different.
but tak diterima well oleh masyarakat umum. Aku rasa pasal placement dia during the summer lah. The main question yang aku have is, if Emma Watts di Paramount Pictures do go forward dengan Quentin Tarantino's version of Star Trek, adakah cast akan di-reboot? Maksudnya, are we still going to go with Chris Pine, Zachary Quinto dan Zoe Saldana and gang? Atau is it going to be like a whole different cast? Is it going to be pelakon-pelakon lama daripada 60-an? The Star Trek original series? That would be quite cool. I mean, Sulu pun dah tua, Kirk pun dah tua gila, Spock dah meninggal. So I wonder, are they going to reboot with a new cast? Wan, apa pendapat kau? We know that Star Trek masa Abrams, dia dah hilang dia punya ke-original, orang kata lah, fan-fan semua cakap dah hilang dia punya originality, because Star Trek dia kata more to diplomacy, more to macam peace, jangan cari pasal, jangan cari apa. Tapi bila Abrams reboot, dia buat cara Star Wars. A bit good for me, aku suka padam korang baru kau tahu cara Star Wars paling bagus. Tapi bagi akulah, apabila satu franchise tu kan, dia dah hilang dia punya originality, apa dia punya essence of yang menarik fan-fan tersebut kan. Bila dia buang benda tu, so bagi aku benda tu dah jadi cacah merbak. Maksudnya dia akan hilang dia punya fanbase, cerita pun tak betul. Dan apatah lagi apabila trilogi tersebut tidak dijaga dengan betul, macam apa ni cakap tadi, aku cakap placement dia mungkin salah. Bila tengah-tengah ada masalah. Ni jadi juga dalam Star Wars tau. Kalau kau tengok, semua orang macam nak try to, what we call that, mengulangi kejayaan Empire Strike Back. Kan? Episode 4, okay. Subvert bro, subvert expectation. Subvert expectation kan. Tapi masalahnya diorang terlampau nak subvert expectation sangat sampai orang menyampah. Sampai semua fan-fan teori yang keluar, satu pun tak betul. Bila dah banyak sangat semua tak betul, cuma jadi sampah. Okay, so bagi pendapat aku yang pasal Star Trek ni, aku takut jadi benda yang sama macam Star Wars. I mean, walaupun aku tak suka Star Trek, tapi aku tak suka lah bila tengok kawan-kawan aku yang suka Star Trek, dia rasa kecewa bila ni benda aku suka ni kenapa kau ubah kan. So aku pun sebagai tak minat Star Trek pun terasa sebab benda tu yang aku suka kan. Sebab benda yang suka ada orang hancurkan dengan tangan-tangan sebabkan dia orang kata dia orang paling pandai. So Emma Watts ni adakah dia akan menjadi macam kritikan diri? Kita tak tahu. Sebab bila dia letak Tarantino tu dia bagus. Tapi masalahnya kena ingat tau, Rian Johnson masa dia letak The Last Jedi, cuma ingat bagus pun, dia buat lupa dia buat apa. Tapi kena ingat Tarantino ni macam Iman cakap, dia ada dia punya style dia sendiri. Rian Johnson ada style dia sendiri. Quentin Tarantino ni kalau kau buat dalam dunia dia, dengan apa dia buat bagus. Sebab tu Quentin Tarantino pandai, dia kata, kalau boleh aku tak nak direct kan. Dalam hashtag dia buat Rian Johnson kan. Rian Johnson, jangan. So bagi aku is good yang Quentin Tarantino kata jangan direct, tapi Iman kata bagi nasihat, bagus. Bagi nasihat untuk apa yang bagus. Or kalau dia nak buat Quentin Tarantino direct, dia kena direct macam sub-story. Contoh macam, Star Trek luas universe dia. Ada banyak benda-benda kau boleh explore. Kau ceritalah pasal maybe Captain Kirk punya orang hantar message ke. Tapi Quentin Tarantino punya style. Dia tembak orang, tembak. Lalas sekali double dare you motherfucker. Tapi dia cakap dalam bahasa Klingon ke apa ke bos, sedap sikit lah. So aku nak tengok macam tu, biar ada kelainan sikit. Tapi kalau boleh, yang the original punya cast punya pemahaman ni, dia perangai ada orang yang sama supaya fans suka. Tapi bila kau buat side story pasal Star Trek yang kena mengena dengan main story dia, itulah yang kau boleh main-main macam-macam lah. Sebab karakter tu tak ada macam presiden yang dulu orang ada expectation. Kau explore benda baru. Aku rasa persoalan utamanya sekarang adalah sama ada Tarantino Star Trek will be in the Kelvin timeline, which is the alternative universe, ataupun the original timeline. Pasal kalau kau tengok semua siri TV Star Trek di CBS All Access sekarang, daripada Star Trek Discovery, which is a prequel kepada Star Trek 60s, dan juga Star Trek Picard dan Star Trek Lower Decks, those are all in the original series punya timeline tau. So dengan cara CBS sekarang makin pushing after kejatuhan Kelvin timeline dan nampak semua TV series dia is all about the original timeline, will the Tarantino movie be in the original timeline? Yang sekarang dah dapat banyak backlash tau pasal contohnya Star Trek Lower Decks yang baru keluar minggu lepas, the first Star Trek animated series komedi. Orang kata macam apa hal ni kau buat macam Rick and Morty dan Simpsons dalam Star Trek. It's sebab macam bagian gila kot. And Star Trek Picard pun walaupun banyak fans TNG The Next Generation suka, tapi juga dapat banyak backlash pasal terlalu banyak elemen LGBTQ dan juga cameo-cameo yang tangkap muat je, macam oh my god ada cameo Mamat ni, ada cameo Diana Troy, tapi diorang just like
for that one episode ataupun not to serve the series lah. Even Picard pun dah jadi pelik gila dalam Star Trek Picard. Macam apa yang dia berlaku dalam Star Wars juga, masalah dia sekarang berlaku dekat Star Trek, malah di mana-mana filem Hollywood pun. Yang diorang meletakkan agenda diorang sebagai nombor satu daripada mementingkan siri pencitraan ataupun storytelling yang bagus. Macam kau tengok, Picard dia buat macam ni, lepas tu cameo yang fan nak betul-betul dia tangkap muat dia. Contoh macam, aku tak tahu cerita Picard, tapi I can give an example in Star Wars Rise of Skywalker. Cameo dia kadang-kadang cameo yang tak patut ada pun. Chewie kau bagi medal. Aku tak tahu lah kalau dia Picard dia benda-benda bodoh yang tu kan. Chewie kau bagi medal setelah berapa tahun kau tak bagi. Lebih kurang. At the end of the scene of Star Trek Picard Season 1, ada pertemuan antara Data dengan Picard before Data mati selama-lamanya. So aku macam, itu je lah. kita tak minta kot. Macam kita dah tengok dalam the Next Generation kot, apasal kau bawa balik benda ni. I mean like even Deanna Troi dengan dia punya second in command tu, it's just like satu episode je. Aku macam, aku tak puas hati dengan Picard and I hate Lower Decks. Aku cuma suka Star Trek Discovery pasal it's Star Wars, even though it's a Star Trek series. Memang like my generation for Star Trek, frankly speaking boleh cakap my generation kita orang semua memang dah confused lah dengan Star Trek ni. Dah tak tahu macam apa tu, timeline dia memang kita orang semua dah bercelaru lah. Kalau kita orang macam nak buka topik pasal Star Trek kita orang semua akan jenis yang tak tahu, tak siapa yang boleh tolong kita. Kalau Star Wars ni ada orang lagi tau. Kalau Star Wars ni ada orang lagi, Avengers memang banyak lah generation sekarang kan, DC semua. Tapi kalau Star Trek semua macam tak ada siapa peminat lah sekarang. Macam dia dah start lose its fan lah sebab dia terlampau complicated. Dia terlampau complicated sangat. Dia memang sangat bercelaru lah. Kita orang tak tahu macam mana nak even nak cakap benda tu, kita tak tahu mana nak start. Yang kita orang tahu Spock dengan ni. Tu je. Yang lain semua kita tak tahu lah. Apa-apa yang cakap kat Big Bang Theory tu pun macam okey lah. Kita tahu lah sikit-sikit kan. At least dapat ilmu sikit pasal Star Trek. But other than that, kita memang lost lah. You know. Itulah. Okay guys, jadi apa pendapat korang? Kemanakah hala tuju franchise Star Trek di masa hadapan apabila parody Star Trek iaitu The Orville oleh Sam McFarlane lebih Star Trek daripada Star Trek episodes TV series sekarang? Apa pendapat korang? Sila bagi tahu dalam comment section below. Berita kedua kita malam ini adalah pengumuman oleh Deadline.com bahawa TV series Knight Rider daripada tahun 1980-an kini di dalam proses reboot oleh pengarah tersohor James Wan. Spyglass Media Group has teamed with Atomic Monsters' James Wan and Michael Clear to develop a film based on the 1980s classic action series Knight Rider. TJ Fixman, a former video game writer, is adapting the screenplay. Created by Glenn R. Larson, Knight Rider first aired on NBC from 1982 to 1986 and boosted David Hasselhoff's career. It is about a high-tech car named KITT that assists the mysterious crime-fighting driver Michael Knight, lakonan David Hasselhoff. The series amassed a significant cult following and spun more TV spin-offs, films, video games, books, and a Knight Rider convention known as KnightCon. Okay guys, apa pendapat korang tentang pengumuman oleh James Wan ini? Bukan saya nak rider, satu benda aku nak cakap, David Hasselhoff akan ada kan? Kalau tak ada dia, walaupun cameo kejap ke kan, dia, benda tu akan hancur. Kalau dia kit, mesti kena ada. Macam dalam cerita bila dia buat cerita rider yang Ford Mustang kan, original kit ada tak? Ada video kan. So bagi aku, reboot ni actually kan itu satu yang bagus. Actually satu yang agak nightmare. Dia perang nightmare before the nightmare come tau. Sebab sejak aku tengok trend about 10 years ago, every time dia nak reboot satu franchise ataupun satu TV series kan, mula-mula orang semua hype. Tapi bila kita tengok macam Star Wars ada masalah, Jurassic Park ada masalah, Terminator ada masalah. So orang dah, semua fan dah berhati-hati tau. I mean producer pun sekarang dah berhati-hati dah. This idea they want to do or not. So sekarang ni bila aku dengar Knight Rider pun nak reboot, aku rasa kan, I kind of like, walaupun aku tak tahu sangat pasal Knight Rider in depth, tapi bagi aku macam bila aku dah tengok semua trend-trend macam ni, aku rasa macam, is it going to be good? Because bagi aku, it's not 50-50 already, it's like 40-60 sebab not everyone can be like Kevin Feige. Kevin Feige yang menjaga semua cerita tu betul-betul, menjaga franchise tu betul, apa yang fan nak balance between the what we call the elitist of Hollywood punya demand
Lepas tu dengan family demand, they know how to balance it supaya tak jadi terlebih teruk. So for Knight Rider, diorang nak reboot with James Wan is a good sign by choosing James Wan ke apa kan. Cuma I cannot give my thought whether it's going to be good or not, because kalau nak betul-betul, they it's not depend on the director, it depend on the person who macam Kevin Feige yang boleh hold franchise tu betul-betul balance it out. And then one more thing, James Wan ni okay, dia dah direct Aquaman tapi juga direct cerita-cerita seram yang lain kan. So adakah Knight Rider akan jadi cerita seram? Kan, orang-orang tu tengah-tengah buat kereta ada Volkswagen kuning kat depan. Macam mana? Kit dah kata, aku dah cakap jangan datang, jangan lalu jalan ni. Jangan lalu jalan ni. Nanti jadi macam Black Mirror, bro. Aduh. Lepas tu Kit aku rasa Kit akan menyumpah je lah. Kalau macam tu pas aku nak tengok kan. Mike tengah bawa, Kit si menyumpah yang kau masuk jalan ni juga. Aduh, aku dah cakap kau jangan. Side mirror tu jangan tengok, lalu depan je. Tapi Mike tak nak, tak apa. Aku okey. Lagi pendapat aku tu lah, aku bimbang. Just that I want to know what gonna happen lah. For me, it's just 40% of success. Aku takut jugalah because not everyone knows how to properly reboot a franchise and to respect the franchise at its core. Iman, sebagai seorang Zoomer ataupun millennial yang beranak tahun 2000 apakah exposure kepada Knight Rider punya franchise? To be honest, tak tahu pun before this about Knight Rider. Saya tak pernah dengar. Ghost Rider pernah. Knight Rider tak pernah dengar. Tapi David Hasselhoff tu memang pernah. Sebab dia dulu pernah berlakon Baywatch series kan. So macam tak tahu sikit lah. So nampak muka dulu. And then dia dulu dekat tu kan, America's Got Talent juga kan. America's Got Talent jadi judges tak silap. Jadi juri tak silap kan dulu. Tapi tu lah, like macam because kita tahu macam Knight Rider ni, if not mistaken, dia macam ada cult tau. Macam it's a cult lah. Macam ada pop culture punya cult dekat situ. So like macam Abang Wan sendiri cakap tadi, like yes, kalau ikutkan, kalau jenis cult ni, kalau susah nak gantikan David Hasselhoff tu. Sebab orang memang dah lama stay dengan dia tau, dengan David Hasselhoff ni as the main character semua. Macam kita boleh ambil contoh sekarang lah, macam Wolverine. Sampai sekarang tak ada siapa boleh ganti macam tu kan. Sampai sekarang orang tak jumpa ganti dia siapa kan. Because ramai sangat cult, macam X-Men punya cult semua, memang orang tak nak. Memang nak Hugh Jackman tu seorang. Macam John Wick pun sekarang, Keanu Reeves siapa lagi yang boleh berlakon jadi sebagai tu kan. Takkan nak ambil orang lain pula kan jadi John Wick kan, memang tak boleh kan. Sama juga macam Tom Cruise dalam Mission Impossible. Siapa je yang boleh? Kalau andai kalau Tom Cruise one day mati, habis lah Mission Impossible. Kalau nak reboot, boleh cakap fail terus lah. Memang fail terus. Jadi itulah, like Knight Rider ni for me, I don't personally know. Tapi tahulah macam plot dia pasal dia nak membantah jenayah kan. Membantah jenayah tapi dia boleh macam cakap dengan kereta dia macam tu lah. Macam Herbie lah macam tu. Macam style Herbie juga. Bagi budak-budak style Herbie macam tu kan. Tapi tak, we'll see how it goes lah. Like for me tak sabar juga lah. Sebab James Wan kan, walaupun je lah macam Abang Wan cakap tadi, macam yelah, dia mostly horror kan. Horror produce, horror director. Tapi dia buat Aquaman tu okay lah. Tapi Aquaman tu macam for me, one thing, tone dia berterabur. Macam somehow, tak tahu for me, bila tengok Aquaman tu, at one time nampak macam Jurassic World punya tone. Lepas tu Indiana Jones part punya tone. Lepas tu macam Avengers part punya tone. Tak tahu lah, semua tone-tone ada, tak faham. Dia macam tak kena dengan music dia lah. Tiba ada Mamma Mia pula punya tone masa dia pergi macam halfway through yang dekat island tu. Macam tak tahu macam tiba-tiba macam mana macam James Wan boleh tercampak dekat Aquaman macam tu and buat tone macam tu. Tapi tak bagus kat situ lah. Harap-harap Knight Rider tak jadi macam tu lah. Harap-harap I really hope that macam Knight Rider ni dia boleh jadi macam style-style Blade Runner kan. Style-style Blade Runner dengan lighting dia semua nice-nice macam gelap-gelap macam tu. Macam be good lah. Well, untuk penonton di rumah yang tidak arif, siri TV Knight Rider pernah di-reboot pada tahun 2008 tapi hanya bertahan selama satu musim saja. Kerana memang betul, David Hasselhoff tu susah nak ganti dan kit baru agak sampah. Harapan aku adalah James Wan akan dapat refreshkan ataupun reboot this franchise. Maybe dia akan gunakan elemen AI ataupun
electrical car macam Tesla ke, to bring something totally new, something totally sci-fi but also sci-fi kepada dunia sekarang. And yeah, it's all about the lead. Siapa yang kau cast sebagai Michael Knight tu agak penting to give proper, you know, homage kepada Michael Knight original itu, David Hasselhoff, dan juga creator original Kit. Berita terakhir malam ini adalah pengumuman bahawa pengarah Nia DaCosta daripada Candyman bakal mengarah sequel Captain Marvel 2. DaCosta's attachment is yet another sign of Marvel continuing to add diversity to its films, especially when it comes to the individuals behind the camera. Even though a budget is unknown, it is sure to be the biggest budgeted temple to be helmed by a black female director, following the footsteps of Ava DuVernay, who directed A Wrinkle in Time. Nia DaCosta joins a strong group of female filmmakers like Chloe Zhao and Katie Yan, who each has been given the reins to huge comic book temples. Chloe Zhao on The Eternals and Katie Yan on Birds of Prey. DaCosta has been on the rise since directing the indie film Little Woods, the critically acclaimed film that put her on every exec and producer's radar, including Jordan Peele, who handpicked her to redirect his Candyman retelling. Apa pendapat korang tentang pengumuman bahawa satu lagi pengarah indie, Nia DaCosta, bakal mengambil alih franchise Captain Marvel? Kalau nak ready tu 40-60, yang ni aku bagi 10-90. 10% aku rasa akan sukses. Sorry lah sebab dengan apa yang berlaku dengan Captain Marvel dulu, aku betul-betul rasa macam actually bengang sebab dia nak push agenda terlebih sangat sampaikan the real character story tu dia macam jadi overpower character. So it is not a very good. I think dia salah satu cara aku rasa Kevin Feige nak puaskan hati the high up. Okay, aku nak Marvel kau jangan kacau. Ini aku letak semua SJW semua dalam ni. Termasuklah dalam Captain Marvel 2 ni dia nak juga director perempuan. Bagi aku dalam list of director yang kau bagi tu macam Kedian dengan siapa lagi yang direct satu cerita Chloe Zhao. Chloe Zhao untuk Eternals, Kedian untuk Birds of Prey. Okay, kita tengok Kedian actually direction dia bagus tapi the Birds of Prey tu punya identity dah hilang. Betul tak? Ketian aku yang puji betul cara direction dia punya pop-pop colour semua bagus tapi cuma fan bengang sebab dia tak ikut Birds of Prey. So bagi Captain Marvel 2 ni aku betul-betul tak harapan tinggi dan aku rasa macam sedih lah sebab I mean kau dah bagi banyak red flag di situ. Woman director tadi tapi dia kata Candyman okay kan, so there will be a good sign. Tapi bagi aku untuk redeem Captain Marvel ni, Captain Marvel 2 ni dia kena buat cerita macam Spider-Man. Dia kena jatuh habis-habis baru dia sedar yang dia tu asshole sebenarnya masa terang-terang. Develop balik. Yeah. Well, rumour sekarang adalah Captain Marvel 2 bakal mengetengahkan Monica Rambeau, iaitu anak perempuan kepada kawan baik dia. Ingat tak yang budak kecil yang dia dekat Atlanta tu, kat Alabama. By this time in 2023 MCU timeline, she's gonna be an adult. Dan dia dalam comic book, actually Monica Rambeau is the first woman character to take on nama Captain Marvel. It's only sekarang dalam tahun 2012-2016 baru Carol Danvers take the moniker of Captain Marvel. So it's going to be interesting pasal Monica Rambeau is currently watak dalam WandaVision. So kita akan tengok daripada Disney Plus TV series bergabung into MCU film series. Yalah, for like Nia DaCosta kan, saya tak tahu lah dia, like I haven't watched Little Woods and Candyman pun tak keluar lagi kan, yang the latest one. So for me like for me lah personally, like untuk ambil director woman is a good idea lah. Macam kita tengok macam Wonder Woman dengan Birds of Prey, even Black Widow, upcoming Black Widow pun nanti perempuan juga. Because one thing is that women they understand each other. Instead of asyik ambil white filmmaker kan, asyik ambil white filmmaker yang you know nak buat satu filem je, at least macam yes, for me it's good untuk masukkan agenda-agenda politik juga. However, diorang tak, kalau boleh jangan nak push sangat lah. Macam jangan nak push feminist agenda tu macam nak suruh kita telan semua benda macam tu. For me it's okay as long as it contains within the storyline itself. Macam storyline tu biar betul dulu and then baru kita masukkan sprinklers lah.
macam sprinklers of feminism punya movements ke apa, tapi jangan macam Birds of Prey yang kita tengok macam yalah macam abang cakap macam nak telan tau, macam semua benda kita rasa macam asal semua feminism macam semua karakter semua yang baik semua si perempuan, yang jahat semua si lelaki semua, walaupun diorang tak macam ejek lelaki ke, tak maki lelaki personally ke, tak tunjuk macam lelaki tu macam bodoh ke apa, but still macam kenapa macam ada division yang macam perempuan semua baik, lelaki semua jahat. So benda tu jadi macam so for me it's good, but tengok nanti macam mana. Okay guys, itu saja untuk malam ini. Terima kasih kepada panelis kita Wan Muhammad dan juga Iman Firdaus. Jumpa lagi di episod Basport hari ini di hari lain. Majulah fandom untuk negara. Sekiranya anda enjoy menonton video ini, jangan lupa untuk like, share dan subscribe kepada Baspop TV untuk lebih banyak video-video yang berkaitan dengan pop culture daripada komik, TV, filem, mainan dan juga banyak lagi. Majulah fandom untuk negara.